Pada menjunjung titah perintah ke bawah Dulian Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasanal Bolkiah Muizzuddin Wad Daulah, ibni almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Saadul Khairiwaddin, Sultan dan Yang di-Pertua Negara Brunei Darussalam. Dengan ini Yang di-Pertua Adat Istiadat Negara memaklumkan bahawa insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala ke bawah Dulian Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertua Negara Brunei Darussalam akan mengadakan istiadat perkahwinan diraja bagi Paduka Ananda Baginda Dulian Teraman Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Belmatin Ibni ke bawah Dulian Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasanal Bolkiah Muizzuddin Wad Daulah dengan Yang Mulia Dayang Anisha Rosnah binti Adam. Majlis-majlis bagi istiadat perkahwinan diraja ini akan dimulai dengan majlis istiadat bersuruh diraja yang akan diadakan pada hari Ahad 25 hari bulan Jamadil Akhir 1445 bersamaan 7 hari bulan Januari 2024 dan diikuti dengan majlis-majlis seperti berikut. Majlis istiadat membuka gendang jaga-jaga pada hari Isnin 26 hari bulan Jamadil Akhir 1445 bersamaan 8 hari bulan Januari 2024. Majlis istiadat menghantar tanda diraja dan pertunangan diraja dan majlis istiadat menerima tanda diraja dan pertunangan diraja pada hari Selasa 27 hari bulan Jamadil Akhir 1445 bersamaan 9 hari bulan Januari 2024. Majlis istiadat berbedak pengantin diraja pada hari Rabu malam Khamis 29 hari bulan Jamadil Akhir 1445 bersamaan 10 hari bulan Januari 2024.